Assalamualaikum dan salam sejahtera murid-murid. Semoga semua murid cikgu berada dalam keadaan sihat sentiasa dan dapat belajar dengan lebih tekun lagi. Pada kali ini, murid-murid akan bersama-sama cikgu iaitu Puan Rosmia binti Ahmad, guru cemerlang geografi dari Sekolah Sultan Alam Shah Putrajaya. Mari kita lihat paparan cikgu yang pertama. Apakah yang telah cikgu paparkan itu? Paparan cikgu ini berkaitan tentang keadaan iklim di suatu tempat. Agaknya, tempat ini berada di mana ya, murid-murid? Baiklah, pandai murid-murid cikgu. Ya, tempat ataupun kawasan ini berada di kawasan iklim sejuk atau tundra serta terdapat juga di kawasan iklim sejuk sederhana. Ini kerana kawasan ini terdapat salji yang turun pada musim sejuk. Di negara kita, mengapa agaknya tiada salji? Ya, ini kerana negara kita mengalami iklim khatulistiwa, iaitu pada zon panas yang mempunyai ciri iklim panas dan lembap sepanjang tahun. Baiklah, murid-murid. Apakah tajuk pelajaran kita kali ini? Mata pelajaran kita pada kali ini ialah Geografi Tingkatan 2, Bab 7, Tajuk Kepelbagaian Iklim di Negara Asia. Fokus utama tajuk ini ialah mengenal nama-nama iklim serta ciri iklim di negara Asia. Murid-murid sekalian, sebelum itu, murid-murid, cikgu berharap kamu semua dapat merujuk buku teks Geografi Tingkatan 2 pada muka surat 104 hingga 118. Pengajaran cikgu pada kali ini mempunyai beberapa objektif yang perlu dicapai, iaitu objektif pertama, mengenal pasti kepelbagaian iklim di Asia. Objektif kedua, mengenal pasti negara-negara mengikut iklim di negara Asia. Seterusnya, objektif ketiga ialah menunjukkan negara di Asia yang mengalami iklim di zon panas, zon sederhana panas, zon sejuk dan zon sejuk sederhana pada peta Asia. Objektif akhir pula ialah mengenal pasti ciri iklim mengikut zon. Pengajaran cikgu kali ini juga mempunyai urutan pembelajaran agar murid-murid lebih memahami tajuk kita, iaitu Kepelbagaian Iklim di Benua Asia. Teruskan bersama-sama cikgu ya, murid-murid. Baiklah, murid-murid. Mari kita kenal dahulu apa itu istilah benua. Benua ialah kawasan daratan yang sangat luas di muka bumi ini. Setiap benua mempunyai lebih daripada satu negara. Terdapat 7 buah benua di dunia, iaitu Afrika, Amerika Selatan, Amerika Utara, Antartika, Asia, Eropah dan Oceania. Untuk pelajaran kita kali ini, kita memfokuskan benua Asia, iaitu benua yang terbesar di dunia. Oleh sebab itu, banyak negara berada dalam benua Asia ini. Terdapat 6 kawasan dalam benua Asia, iaitu Asia Utara, Asia Tengah, Asia Barat, Asia Selatan, Asia Timur dan Asia Tenggara. Setiap kawasan ini mempunyai iklim yang berbeza berdasarkan letakkan kawasan tersebut mengikut garis lintang yang tertentu. Seterusnya,
cikgu ingin menerangkan mengapa di benua Asia terdapat kepelbagaian iklim. Ini kerana beberapa sebab, iaitu benua Asia terdiri daripada beberapa kawasan yang luas dan di garisan latitud yang berbeza. Perbezaan kedudukan dan garisan latitud ini memberi pengaruh yang besar kepada cuaca dan iklim di benua Asia. Perbezaan cuaca dan iklim ini menyebabkan cara hidup dan kegiatan ekonomi sesuatu negara atau kawasan berubah mengikut jenis iklimnya. Baiklah murid-murid, sekarang cikgu ingin menerangkan tentang kedudukan garis lintang mengikut zon iklim. Sila perhatikan slide ini. Slide ini merujuk kepada zon yang terdapat pada bumi yang terdiri dari garis lintang Artik, Sartan, Khatulistiwa, Jadi dan Antartika. Zon iklim yang ingin kita pelajari berada pada zon panas, iaitu terletak di latitud 0 darjah hingga 30 darjah utara dan 30 darjah selatan. Zon iklim seterusnya ialah zon sederhana. Okey, terbahagi kepada dua zon, iaitu zon sejuk sederhana dan panas sederhana, terletak di antara latitud 30 darjah utara hingga 65 darjah utara dan 30 darjah selatan hingga 65 darjah selatan. Zon yang seterusnya ialah zon sejuk, terletak di latitud 65 darjah utara hingga 90 darjah utara. Pada zon iklim tersebut terdapat iklim yang pelbagai, iaitu iklim tundra. Sementara pada zon sejuk sederhana pula terdapat iklim Siberia dan iklim Laurentia. Manakala zon panas sederhana terdiri dari iklim Mediterranean, steppe dan iklim jenis China. Manakala zon panas pula terdiri dari iklim gurun panas, iklim monsun tropika dan iklim khatulistiwa. Baiklah, mudah tak anda mengingat nama-nama iklim tersebut? Cikgu telah sediakan akronim ataupun singkatan nama bagi memudahkan murid-murid mengingat nama iklim mengikut zon. Kita mulakan dengan mengingat nama iklim di bahagian zon sejuk sederhana. SI bagi iklim Siberia, iaitu kita ambil dua huruf permulaan bagi perkataan Siberia itu. LA bagi iklim Laurentia, masih cara yang sama, iaitu kita ambil dua huruf permulaan dari perkataan Laurentia. Bagi akronim untuk zon panas sederhana, kita bermula dengan perkataan makan, iaitu mewakili iklim Mediterranean. Kita guna sahaja huruf M, iaitu permulaan perkataan Mediterranean. Sate bagi iklim steppe, S iaitu permulaan bagi perkataan steppe. Cheese, kita guna iklim untuk iklim China. Sama juga kita ambil huruf C dan H. Akronim ataupun singkatan perkataan untuk iklim di zon panas pula, cikgu berikan perkataan digerai, iaitu bagi iklim gurun panas, dan seterusnya maktop bagi iklim monsun tropika. Mari kita lihat semula akronim yang lengkap pada kotak suhu ini. Bagi iklim di peringkat atas kotak iklim tersebut, iaitu iklim tundra, cikgu berharap murid dapat mengingat bahawa kawasan sejuk, iaitu zon sejuk, berada di peringkat bahagian atas sekali. Manakala, khatulistiwa
Cikgu harap kamu dapat mengingat iklim tersebut berada di bahagian bawah kotak iklim yang telah cikgu sediakan. Mari kita ulang semula akronim yang cikgu bina untuk memudahkan kamu mengingat semula nama-nama iklim tersebut, iaitu sila makan sate cheese di gerai Mat Tok. Baiklah, seterusnya cikgu ingin menerangkan ciri iklim mengikut zon iklim. Sebelum cikgu menerangkan ciri iklim mengikut zon, cikgu akan memberi penerangan tentang tiga komponen penting berkaitan iklim, iaitu jumlah suhu pada musim sejuk, jumlah suhu pada musim panas, jumlah hujan, dan tidak lupa juga sama ada di kawasan tersebut ada salji ataupun tidak. Tiga komponen inilah yang dapat menjelaskan serta membezakan ciri-ciri iklim di sesuatu kawasan. Contohnya, bagi kawasan panas, keadaan suhu dan jumlah hujan mestilah berbeza. Seterusnya, mari kita belajar dan mengetahui ciri iklim mengikut iklim yang tertentu. Zon iklim yang pertama, iaitu zon sejuk. Suhu musim panas tidak melebihi 10 darjah Celsius. Suhu musim sejuk di bawah takat beku kira-kira negatif 28 darjah Celsius. Jumlah hujan tahunan 250 mm. Kerpasan turun dalam bentuk salji. Contoh negara iaitu Rusia di bahagian utara. Seterusnya, jom kita fahami dan ketahui ciri-ciri zon iklim sejuk sederhana. Zon sejuk sederhana iaitu iklim Siberia, suhu musim panas 15 darjah Celsius hingga 20 darjah Celsius. Suhu musim sejuk negatif 6 darjah Celsius hingga negatif 10 darjah Celsius. Jumlah hujan tahunan kira-kira 500 mm. Kerpasan turun dalam bentuk salji pada musim sejuk. Contoh negara, kawasan Siberia di Rusia. Seterusnya, iklim Laurentia. Suhu musim panas 20 darjah Celsius hingga 27 darjah Celsius. Suhu musim sejuk negatif 17 darjah Celsius hingga negatif 5 darjah Celsius. Jumlah hujan tahunan kira-kira 500 mm hingga 1000 mm. Salji turun pada musim sejuk. Suhu musim sejuk boleh mencapai takat beku. Berikutnya, cikgu ingin menerangkan dan menyenarai ciri-ciri bagi iklim yang terdapat dalam zon panas sederhana. Zon panas sederhana ialah iklim Mediterranean. Musim panas yang sederhana panas, 20 darjah Celsius hingga 24 darjah Celsius. Musim sejuk yang sederhana sejuk, 16 darjah Celsius hingga 10 darjah Celsius. Jumlah hujan tahunan 275 mm hingga 900 mm. Contoh negara ialah Turki, Lebanon, Syria. Iklim yang masih berada dalam zon panas sederhana ialah iklim step. Ciri-ciri iklim step ialah suhu musim panas 21 darjah Celsius, suhu musim sejuk negatif 10 darjah Celsius hingga 0 darjah Celsius. Jumlah hujan tahunan 500 mm mengalami ribut salji pada musim sejuk. Contoh negara ialah Rusia di bahagian selatan, Mongolia. Seterusnya ialah iklim China. Musim panas yang sederhana panas iaitu 28 darjah Celsius. Musim sejuk yang sederhana sejuk iaitu 5 darjah Celsius. Jumlah hujan tahunan 500 mm hingga 1500 mm. Contoh negara
China di bahagian tengah dan selatan, Korea Selatan, Jepun di bahagian selatan, Taiwan di bahagian utara. Seterusnya, cikgu ingin menerangkan serta menyenaraikan ciri iklim yang berada dalam zon panas. Iklim pertama dalam zon panas ialah iklim gurun panas. Musim panas yang sangat panas iaitu 30 darjah Celsius hingga 38 darjah Celsius. Musim sejuk yang sederhana sejuk iaitu 16 darjah Celsius. Julat suhu harian tinggi kira-kira 25 darjah Celsius. Jumlah hujan tahunan kurang 250 mm. Contoh negara Arab Saudi, Iraq, Oman. Kita teruskan lagi ya murid-murid. Iklim yang kedua berada dalam zon panas ialah iklim monsun tropika, mengalami musim kering yang nyata, min suhu tahunan 24 darjah Celsius hingga 27 darjah Celsius, jumlah hujan tahunan 1000 mm hingga 2000 mm. Manakala contoh negaranya ialah India, Laos, Myanmar dan Thailand. Baiklah murid-murid. Cikgu teruskan pengajaran bagi menerang dan menyenaraikan ciri iklim khatulistiwa yang juga berada dalam zon panas. Ciri-ciri iklim khatulistiwa: panas dan lembap sepanjang tahun, min suhu 27 darjah Celsius, jumlah hujan tahunan melebihi 2,600 mm. Contoh negaranya ialah negara kita, Malaysia, Singapura, Brunei Darussalam. Cikgu telah selesai menerang dan menyenaraikan ciri iklim mengikut zon. Cikgu harap murid-murid dapat mengenal pasti ciri-ciri iklim tersebut. Ciri-ciri ini penting bagi kita untuk membezakan kegiatan manusia yang berada di kawasan iklim tersebut. Bagi iklim khatulistiwa yang berada dalam zon panas, kita boleh merujuk kepada keadaan kehidupan kita di negara kita. Mari kita belajar mengulang kaji cara menggunakan akronim bagi melengkapkan nama-nama iklim mengikut zon iklim yang telah cikgu beri. SI untuk iklim Siberia, LA untuk iklim Laurentia. Seterusnya, makan bagi iklim Mediterranean, sate untuk iklim Steppe. Okey, kita teruskan. Cheese untuk iklim jenis China. Manakala digerai ialah untuk gurun panas. Akhir sekali, maktop mewakili monsun tropika. Akronim ini cikgu reka bertujuan bagi memudahkan murid-murid mengingat nama iklim dan murid lebih mudah menentukan iklim pada tempat yang betul. Cikgu berharap akronim ini mudah diingati dan dapat terus mengaitkan ciri-ciri iklim mengikut iklim tersebut. Seterusnya, cikgu ada sediakan kotak permainan. Mari kita lihat slide yang cikgu sediakan. Cikgu hendak murid-murid pilih nombor berdasarkan kotak bergambar itu. Nombor yang pertama ialah 7. Iklim apakah bagi kotak ini? Bermula dengan huruf G. Ya, pandai murid-murid. Iklim tersebut ialah gurun panas. Apakah ciri-ciri iklim ini? Berikut adalah ciri-ciri iklim gurun panas.
mari kita ulang lagi sekali tentang ciri-ciri iklim gurun panas, iaitu musim panas yang sangat panas, iaitu 32 darjah Celsius hingga 38 darjah Celsius. Musim sejuk yang sederhana sejuk, iaitu 16 darjah Celsius. Julat suhu harian kira-kira 25 darjah Celsius. Jumlah hujan tahunan kurang 250 mm. Negara yang terlibat Arab Saudi, Iraq dan Oman. Kita teruskan permainan kotak ini. Okey, kita pilih nombor 1. Berada di bahagian atas sekali. Iklimnya bermula dengan huruf T. Ya, pandai murid-murid. Iaitu iklim tundra. Berikut adalah ciri-ciri iklim tundra. Suhu musim panas tidak melebihi 10 darjah Celsius. Suhu musim sejuk di bawah takat beku kira-kira negatif 28 darjah Celsius. Jumlah hujan tahunan 250 mm. Kelepasan turun dalam bentuk salji. Negara yang terlibat ialah Rusia Utara. Seterusnya, kita pilih nombor 2. Bermula dengan huruf S. Iklim apakah agaknya murid-murid? Ya, iklim Siberia. Suhu musim panas 15 darjah Celsius hingga 20 darjah Celsius. Suhu musim sejuk negatif 6 darjah Celsius hingga 10 darjah Celsius. Jumlah hujan tahunan kira-kira 500 mm. Kelepasan turun dalam bentuk salji pada musim sejuk. Kawasannya ialah Siberia, iaitu di Rusia. Kelas kita dah sampai ke penghujungnya. Cikgu berharap kamu dapat memahami serta mengingati fakta yang berkaitan tentang pertama, nama-nama zon iklim benua Asia. Yang kedua, nama-nama iklim mengikut zon iklim. Yang ketiga, menggunakan akronim bagi mengingat nama-nama iklim tersebut. Seterusnya, mari kita lihat paparan yang cikgu sediakan ini. Kita selalu guna peribahasa ini kan? Hujan emas di negara orang. Hujan batu di negara sendiri. Pernyataan seterusnya, lebih baik di negara kita sendiri. Mengapa agaknya murid-murid? Sebab kita perlu bersyukur dengan keadaan iklim di negara kita. Murid-murid cikgu sekalian, negara kita mempunyai iklim panas dan lembap sepanjang tahun. Inilah kelebihan negara kita. Kehidupan yang kita lalui di mana kita dilahirkan, dibesarkan, merupakan tempat yang amat selesa berbanding jika kita berhijrah ke negara orang. Banyak yang kita perlu lalui, terutamanya dari segi keadaan cuaca dan iklim di negara lain. Sebagai contoh, jika kita ingin melancong ke negara seperti Jepun, banyak keperluan harian yang kita perlu sediakan. Ini termasuklah jenis pakaian yang bersesuaian mengikut cuaca di sana. Berbeza jika kita berada di negara kita, tiada perubahan cuaca dan suhu yang ketara. Kita boleh melalui kehidupan dalam keadaan yang teratur dan terurus. Berdasarkan slide ini, negara kita juga mempunyai keistimewaan yang tersendiri, terutamanya dalam bidang pelancongan, iaitu seperti di Cameron Highlands yang suhunya agak lebih rendah berbanding di kawasan lain di Malaysia. Sebelum cikgu mengundur diri, suka juga cikgu ingin menekankan bahawa akibat pengaruh ciri iklim yang berbeza ini akan menyebabkan kegiatan manusia di sesuatu tempat juga agak berlainan. Diharapkan pelajar dapat mempelajari topik yang seterusnya dalam bab ini nanti. Di samping itu juga, cikgu berharap kita semua kena sentiasa bersyukur dengan apa yang terdapat di negara kita. Sayangi dan cintailah negara kita Malaysia.
sekian. Terima kasih. Moga kita dapat berjumpa di lain masa. Salam sejahtera dan Assalamualaikum, murid-murid. Bye.